Pasal apa? Kencing manis. Orang yang kencing manis ni sebenarnya rezeki dia habis dah, umur dia panjang ni. Makan roti gadina tak boleh. Sekeping roti macam makan nasi kan. Kalau makan 4 keping macam 4 pinggan nasi, lagi teruk baik dia makan nasi daripada dia makan roti. Makan buah-buahan hari tak boleh, yang ni tak boleh. Umur panjang, rezeki pendek. Ni Allah uji kita. Mana ada orang dalam dunia ni dia minta sakit? Ya tak? Siapa nak kencingan ni? Tak apa? Tadi saya berbual di PPUM, Pusat Perubatan Universiti Malaya. Dia kata, tuan-tuan, duduk di sini macam-macam penyakit kan? Tapi semua penyakit tu boleh menyebabkan kita masuk syurga. Satu je penyakit yang boleh halang kita masuk syurga. Bukan kencing manis, bukan kencing tikuit, tapi kencing orang. Ini suka kencing orang macam Fir'aun ni. Fir'aun, bila dia jadi raja, sampai dia bilang kulit Tuhan, dia kencing orang. Hidup-hidup dia kencing. Penyakit ni tak boleh masuk syurga. Dia kena selesai dengan Allah. Dia kena mengajak Allah, dia kena jumpa orang yang dia kencing dulu. Allah uji sahabat Nabi, Allah uji orang beriman. Wa nafsin minal amwal wal anfusi wal thamarat, kamu diuji dengan duit yang sedikit. Dah duit tak ada, hantar anak mengaji sekolah agama. Saya jumpa seorang pakcik tu. Tuan-tuan, sekolah yang kita edarkan tabu buat penipan, isteri saya dulu mengaji situ. Anak saya sekarang mengaji situ. Sekolah bekas isteri saya mengaji. Sekolah tu depan rumah saya. Saya tak ngajar di situ, tapi sekolah di bawah jawatan kuasa kampung kami, saya terlibat untuk cari dana. Sekolah tu tahun 86 lagi. Antara yang mengasaskan kampung tu ialah Tuan Guru Haji Omar Zuldi, ayah kepada Imam Muda Hizbur Rahman. Seorang tokoh ulama daripada Kelantan, buka pondok di Parit Panjang. Kubur dia bersebelahan dengan Syahid Ustaz Ibrahim Ibn. Ini baik-baik. Lepas tu tapi tengok batu nisan besar, batu sungai. Tu kubur. Tu buat guru Haji Omar Zuldi. Dia orang Kelantan. Buat pondok di Bali. Dia antara orang yang menerkahi kampung tu, yang mengasaskan sekolah dengan 2-3 orang rakan-rakan yang seperjuangan dengan. Jadi Allah uji tuan-tuan, Allah uji. Kurangnya harta, kurangnya duit. Sampai pakcik ni saya beli nasi, beli apa, dia jual dekat rampot Pak Panjang tu, dia jual dekat pisang. Dia kata, ustaz, teringin nak hantar anak mengaji situ, yuran 30 ringgit dia sebulan. Kalau berbulan bayar yuran sekolah sebulan 30 ringgit. Dia kata, ustaz, duit tak ada, tak mengaji sekolah besok, duit tak ada. Mega hati ya. Leleh yang mata waktu tuan. Tapi dia kata, tapi dia nyentang, tak pergi bodoh. Allah uji dengan kelaparan, dengan tak ada duit, kurang harta, tanam pokok, pokok mati, buat kebun, kebun musnah. Wa basyir sabiri, Allah kata, khabarkan berita gembira kepada orang-orang yang bersabar. Sabar. Lepas tu dalam bab sabar ni tuan-tuan, bila kena musibah, bab sabar ni ulama sebut dalam kitab Riyadhus Salihin, sabar ni ada tiga. Pertama, sabar dalam melakukan ketaatan kepada Allah. As-sabru ala ta'atillah, kena sabar dalam mentaati Allah. Ni kena pakai tudung dah ni musim panas. Walaupun panas, kita kena pakai tudung. Kenapa makcik? Kalau tak pakai tudung, masuk dalam kubur, api neraka tu lagi panas daripada hati teduh lagi di dunia. Lagi panas. Hajjah Yusuf Al-Sakopi ni pemimpin yang zalim. Tapi kalau nak buka puasa, nak makan, dia mesti cari orang teman dia. Bila dia ajak anak muda tu makan dengan dia, dia tak mau. Tak mau makan dengan hang sebab hang zalim, hang jahat. Hajjah kata, tolonglah aku jenis tak boleh makan seorang-seorang. Aku puasa
apa dia teman lah. Dia kata aku buat dosa kerana aku ni lari aku, Nabi kata dapat pahala. Masa tu dia ingat Nabi pula. Masa dia buat jahat pun dia lupa Nabi. Kepala orang Zina balik mandi wajib. Dia pun tahu kalau dia masuk masjid sebab semalam buat benda tak elok. Dia tahu. Katanya, kau balik malam, kau tak mandi ke? Tak adalah, kita tak buat apa pun. Tak buat apa, aku mandi sebab aku terlajar malam. Mandi! Buat benda jahat, dia ingat Tuhan tapi buat juga. Balik lagi. Minum awak nak balik, hapus dulu kesan-kesan di mulut. Takut isteri bau. Takut orang tahu. Sebab itu kena sabar. Bila Hajjaj kata buka pula puasa, dia kata, aku puasa pada hari ini ni. Dia kata, aku takkan buka. Buka lah. Hari ini kan panas. Dia kata, biar aku berpanas-panas pada hari ini. Lebih baik daripada aku berpanas-panas pada hari yang begitu panas. Tak ada tempat duduk. Kita bila main pekan, orang kampung, mereka lain lah, internet pun, lain kadang-kadang tak ada. Headset pun kadang-kadang kabel tak ada. Konon masuk kampung ni, hilang tu, hilang. Tak ada. Hilang tu, saya kalau duduk di rumah, orang hantar apa lah, masak. Facebook ni tekan, naik kat di rumah tu lah. Henti tu, kalik pun tak keluar. Bila pergi kuliah di Singapura ni, masuk ke headset. Orang hantar video apa, gamak boleh tengok lah. Tekan ni, malam ni esok pagi pun terbit sebelum ni gamak. Kadang-kadang keluar-keluar, cuy, gamak ni ke? Kita tak download apa? Kami orang kampung. Kalau kata orang kampung ni tuan-tuan, boleh gagah, walaupun berdosa, tak kira orang ni boleh gagah. Ni orang bandar, tengok nikmat Allah punya banyak Allah bagi kat dia. Langgah juga perintah Allah. Teruk je. Tapi hari ini tuan-tuan, perbezaan orang bandar dan orang kampung nampak ketaran. Orang di kampung hari ini pun tak makan nasi lah, dia pun makan ketuk. Saya pergi kuliah baru ni, program dengan anak-anak muda buat di tengah hutan. Saya pergi tu sampai coverage tak tahu. Tak ada kan, nak sampai situ nak telefon tanya tak tahu. Tak tahu, kena keluar balik, keluar sampai luar telefon. Tak dapat, dia pun duduk dalam mana ada kan. Nilau cari tengok benda, tengok apa, boleh masuk. Pipi tengok, no. Bubur air, tengok ayam hijau, bagus punya. Saya minat yang tebu, tapi jangan minum. Takut juga manis ni. Tapi takut manis, takut kat Allah lagi pada manis tu. Tengok-tengok hijau, pegang. Ustaz, ni bukan tebu biasa. Ni tebu kentul. Tengok dah bang. Saya kata, mohon ni, mohon pernah tengok babi ya? Mohon ni maksud dia hampa. Orang Bali kata mohon ni hampa. Mohon tengok babi ya? Duk tengok lalu tak tahu pergi motong hari-hari babi duk dikian kami. Kadang-kadang kami dikian babi. Ni nak tanya mohon ni, sebodoh-bodoh babi tak pernah makan ketuk. Mohon ni makan ketuk, bodoh lagi pada babi. Dia tuang tu ya. Dia busi tepi, dia kata apa? Ejil semua ustaz. Dia boleh kata kita teruk daripada babi. Tak sungguh. Mana ada binatang hak kaki empat tu pinuh-pinuh ketuk, mana? Tuan, dia ambil ubat gegat. Ubat gegat ni lipas pun tak mau. Lipas tak pernah pergi sekolah. Duduk dalam lubang tank. Dia jalan-jalan nampak gegat. Dia belah ke ni. Siapa kami beri belah. Ada roblok. Kita boleh ambil bubur dalam blender ni, pluk. Dia blend, lepas tu dia tuang dalam bekas. Dia ambil ikan seluar lah. Dia puh dalam kaki tengok. Kalau ikan seluar tu naik, lepas tu pening sikit, piau. Tahun ni tak ada ikan seluar. Ya. Saya masuk pasal malam dekat Majlis Besi tadi tu.